Okey, assalamualaikum. Di sini teacher nak ajar cara macam mana nak jawab soalan yang B pula. Okey, kita tengok B nak cari tempoh eh. Tetap nak cari tempoh. Alright, tetap nak cari tempoh. Macam mana? MT MMT. Turun, turun ke kanan. Tolak, tolak, tambah. Ingat sampai bila-bila lagu tu dah. Okay. So, dia nak cari tempoh. Bila nak cari tempoh. Nak cari tempoh. So, apakah formula cari tempoh? T tu tengok kat atas tu. MT tolak MM. Masa tamat tolak masa mula. Okay. Kita tengok. Pukul 1 PM hari Sabtu. Ini ialah masa mula. Pukul 3.55 AM hari Ahad, ini ialah masa tamat. Okey. Banyak cara nak buat sebenarnya. Satu boleh guna cara teacher ni. Okey. Okey, satu lagi boleh guna cara timeline. Okey, teacher tu guna tak cara teacher dulu. Okey. Pukul 1 PM. Okey. 1 PM tu 1 petang. 1 petang hari ni hari Sabtu sampailah 3.55 pagi hari Ahad. Berapa jam? Okey. Buat rumah, rumah kena ada rumah. Ni ialah jam, ni ialah minit. Tetap buat 3.55 sebab masa tamat kena tolak masa mula. 3.55 kena tolak pukul 1. Okey, tetapi kat sini tak boleh 3.55 tolak 1. Takkan 2 jam 55 minit je. 3 di sini kena tukar kepada sistem 24 jam. Tak apalah, teacher pagi kan tu tak apa. Ini ialah sebab formula, okey. So 3 kena tambah 12. Jadi berapa? 15. So, di sini, kita padam di sini. Sorry. Okay, kita padam dia punya tu. Okay. Kita tulis sekarang ni. Tadi tolak berapa satu eh. Okay. Kita tulis sekarang ni. Yang ni, yang 15 ni pergi ke sini. 15. Okay, so kita boleh tolak. 5 tolak sifar, 5. 5 tolak sifar, 5. 5 tolak 1, 4. 1 tolak sifar, 1. Jadi jawapannya ialah 14 jam 55 minit. Itu sahaja. Sekian, terima kasih.